So, welcome to today. Episod baru. So, nanti korang tengok kenapa aku gaju raya. Nanti korang tengok sekejap lagi. Kita ada, aku ada tanya budak-budak ni, interview. Aku interview diorang macam mana nak dapat puasa yang berkualiti. Lepas tu aku tanya budak-budak perempuan, tak silap, apa beza baju kurung dengan baju Melayu, ataupun baju kurung dengan baju raya. Macam tu lah, baju raya atau baju kurung. Lepas tu kita ada payung sikit shoot raya. And then kita ada, nanti kita ada berbuka sekejap lagi, kita berbuka sama. So, tengok lah episod baru ni, memang havoc weh. So, check it out. Hello guys, assalamualaikum. Okay, hari ni kita nak start shoot iklan raya, shoot filem raya untuk tahun ni untuk Faizal Production. So iklan raya tahun ni, shoot filem tahun ni agak-agak cerita apa eh? So korang kena stay tune sebab hari ni kita orang nak start shoot dah untuk hari pertama. Kita orang nak shoot dah untuk hari pertama. So, korang stay tune, siapa pelakon dia, siapa ni korang tengok sekejap lagi. Kita akan bagi shot-shot behind the scene sikit sekejap lagi. So good luck to everyone. So tajuk cerita shoot filem tahun ni adalah, tengoklah nanti. Bye. Kau selfish dong kau. Kau tinggal tu suruh pakai jubah lah. Takkah. Jubah. Mana ada orang pakai. Mana ada orang bayar zakat pakai baju independen. Tengok ikut sangat Google Melayu pakai. Orang Jaiz pun pakai lah. Jaiz tu pun tak betul lah. Pi Wabu pun cerai kan janda tau. Ayah mana pun cerai kan otak kau. Ui, mana? Benda? Nampak? Macam ni. Tak ada. Orang tu nak bagi nampak fight, dia bagi nampak fight. Simon ke apa? Simon sekolah? Y'all just half-ass whack tracks. Came in with a black mask. Gathered all the cash fast. I'm really just a badass. Sunning all you hoes. I'm selling you whack weed. You whack me. Hari ni kita orang nak letak studio. Aku orang penting. Kau kat day to day. Ini benda baru eh. Sekarang kita pakai kertas je, dulu pakai kain. Bodoh. Sekarang editing lagi senang. Janganlah carut. Dulu kita pakai, kita tak tahu benda ni. Ini kita buat tahu benda ni. Ulama. Studio ni, apa ni kita nak shoot untuk family ke, shoot raya. Mel, datang! Bye! Okay, kita sambung. Bawah pun sambung. Jom, cantik kan putih? Baru ni. Ni kalau nak shoot family, portraiture. Kalau nak shoot pun boleh. So nanti akan in charge ni by brother Akil. Yeah, that one. Tengah set up studio untuk studio baru kita yang berada di Faizal Production HQ. Untuk Faizal Studio ni, kita akan shoot macam-macam production untuk senang lah pakai tu. Kemungkinan besar kami akan shoot produk kami yang lalu cakap kan. Bila lapar nak menang dia ni. Cuba balik dua. So tak apa, kita akan shoot. Mungkin kat sini kita akan shoot apa? Produk family portraiture. Siapa nak shoot indoor combo. Janji studio lah. Janji tak kisahlah kalau korang nak ambil gambar raya ke apa-apa berkaitan dengan studio, nanti tengoklah. Just tengok je dekat Instagram kami untuk lebih lanjut. Smart tu budak-budak bersama kan? So yeah. Bersama. Ini nak dapat puasa yang barakah dan berkualiti. Dah. Solat jangan tinggal. Solat jangan tinggal. Bersedekah. Macam mana nak dapat puasa yang barakah dan berkualiti? Berzikir. Dan jangan cakap benda-benda yang haters. Jangan cakap apa? Banyakkan orang cakap, jangan cakap kalau benda orang tak cakap, jangan cakap. Orang katalah, orang kata kan, orang kata jangan cakap benda tak berfaedah, baik diam. Macam aku sekarang diam tapi ajak suruh aku cakap, tengok sikit-sikit pandang aku. Bohong, tipu. Bohong. Kenal. Ayo. Yes, kita mestilah
memperbaiki solat-solat kita. Solat-solat sunat terawih kita kenalah buat. Kita try lah. Blas-blas kau-kau. And then blas kat siapa? Blas lah solat kau-kau, zikir kau-kau. Kita try lah, kita cuba saja. InsyaAllah yang lain berserah pada Tuhan. Ayo! Buat amal jariah, lepas tu amal jariah contohnya? Contohnya bersedekah. Satu niat. Niat puasa kena betul lah. Jangan ajak pergi anak mami ke, pergi ni ke. Anak delivery ke. Selalu kau yang ajak pergi delivery tau. So jangan punya puasa lah. Yes. Memang niat tu kena betul. Kerja cara untuk mendapatkan puasa barakah dan berkualiti adalah kutuk orang lah di bulan puasa. Tiba-tiba kutuk orang kan. Kutuk siapa orang ni? Dan banyak berdiam lah, diam selawat. Siapa yang kutuk tu? Hau! Dah jauhnya. Banyakkan sedekah. Betul, maafkan dalam bulan puasa ni. Bulan yang baik. Maaf, maaf maksudnya? Maaf, maafkan. Susahnya gagap tu. Maaf, maaf. Aku kata maafkan, memaafkan. Macam mana sebut kita kena gunakan yang sebaik mungkin di bulan puasa ini. Guna apa weh? Hah? Guna apa? Bukan guna maksudnya. Maafkanlah di bulan puasa ni. Terawih jangan tak solat. Mana? Semayanglah. Terawih 8 rakaat pun cukuplah. Sekali witir 3 rakaat. Itu pun dah memadai lah. Mana kamera? Tak nak. Kena tengok chaos tu. Kenapa? Ni apa ni? 22 rakaat. Jap, dia yang dia. 22 rakaat tujuh. Ye do. Apa ni John? John. Ni aku baru discover benda ni ah. Nampak 23 rakaat dalam 7 minit. Chaos do. Solat channel suka cerita sikit. Tadi dah lama video ni 2015. Dia channel. Chaos do. Wah, keren. Mana? Wui. Boleh. So guys, kita play pula. Nak dapat puasa yang barakah dan berkualiti, saya rasa untuk Ramadan ni kita macam bulan-bulan sebelum ni kan, kita jadi yang lebih baik lah daripada sebelum ni. Macam benda yang kita tak pernah buat, insyaAllah dalam bulan Ramadan ni kita try buat. And kita try praktikan dan try buat lah sampai bila-bila insyaAllah. Dan banyakkan sedekah. Itu je. Kurangkan mencarut lah. Kurangkan mencarut dan banyakkan apa tu, berzikir lah orang cakap pada bulan puasa ni. Wah, lemahnya. Okay. Tadi dah cakap kan? Dengar lah. Ye do. Gimana? Sakit do. Macam mana perasaan lepas cabut gigi? Pening. Ye do. Nampak tu. Orang ada. Tu gigi susu ke? Tak tahu dalam. Ya dalam. Apa? Dalam. Tak bagi ada masuk bodoh. So hari ni tak ada shoot raya bersama Team Fun Design Production. So ramai semua dah pergi dengan baju-baju Melayu, baju kurung, baju raya diorang. So kita tengok kat diorang, nanti kita tengok kat dalam studio apa jadi. Lepas nanti korang tengok posting baju raya macam mana. And ya, tak sabar ke aku nak tengok budak-budak ni riuh raya tu hari ni. Hari ni bukan raya lah, ini bulan puasa, tapi kita akan ada shoot studio raya like every year kita akan buat. And kita tengok. Tell me have you ever had a chance for this?
hari ini kita shoot raya. Di sini lah tempatnya kita shoot raya. Di Faris. Jadi kita mari kita pergi shoot raya ramai-ramai. Stay tuned. Kami daripada Faridism Productions Senang Berhad ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Kita baru lepas rap shoot, photoshoot gambar raya and photoshoot video sekali untuk shoot film. So good luck pada editor shoot film nanti. Gelap untuk dia untuk buat sisi tanah tu semua. Ciao. Ciao. Hello, assalamualaikum semua. Okay, sekarang kita berada di Laman Cinta di Wana. Gua buka puasa. Ini tahun yang kedua kita dah makan kat sini. So hari ni kita boleh tengok banyak-banyak lauk. Banyak lauk kat sini. So kita tengah tunggu berbuka dengan tim yang baru. So hopefully korang enjoy the food. So memang food memang sedap kat sini. So selamat buka kepada semua. And yeah, thank you sebab Laman Cinta Wana for the invitation. And yeah, so korang boleh tengok macam-macam makanan ada kan. Sekejap lagi, so sekejap. Y'all just half-assed whack tracks. Came in with a black mask. Gathered all the cash fast. I'm really just a badass. Sunning all you hoes. I'm selling you whack weed. You whack beat. Trap beat. Rappers need jazz beat. I'm tired of liars. That shit ain't really fire. Ripping wires for them people that be bugging like you flyers. Y'all fucking hate me because I care about the art. I'm staring in the dark. Just comparing all my parts. They killed X all because of past mistakes. I wouldn't be surprised if they want to decapitate my ass today. I'm back. Just wait. I'm laughing great and packing heads. Stacking cake, I'm napped and baked. Now I'm woken, always fucking token. Never catch me joking, that's a person that be open. They try to figure out all of your personal traits. I'll cut your motherfucking cervical, don't ask for my hand. I'm just a teen, that's just gonna be fucking pissed. Cause I'm never in the middle. Okay, kita dah settle, alhamdulillah, syukur. Terima kasih kepada Laman Cinta di Wana. Terima kasih kepada bos. Terima kasih kepada bos. Sebab kita dapat buka sekali tahun ni. Alhamdulillah, every year kita buka sekali, insyaAllah. Kita kekalkan momentum ni, insyaAllah, okay? Apa pendapat korang tentang perempuan yang beli banyak baju? Korang, okay, korang semua, okay, macam Ain, baju raya selalu pelai. Baju kurung lah, baju kurung. Baju kurung satu je. Satu je? Birthday je. Atin? Sama. Baju kurung Dila? Satu je. Macam Dila macam tak saya satu. Satu je. Tak selera raya banyak. Raya kedua dah ni. Raya kedua pakai, pakai biasa je, pakai casual. Banyak kampung juga akan raya. Macam korang? Pergi rumah saudara dia lah. Sebab tu banyak baju. Banyak baju. Nak pakai macam baju tu je. Lain, raya first day, second day dah duduk kat rumah. So satu baju je lah. Atin? Saya pun sama, raya pertama bergambar. So perlukan baju, baju yang proper lah. Baju kurung lah, baju kurung. Baju raya baju kurung beza tau. Baju raya macam baju ni. Macam baju biasa yang korang shopping tau. Baju kurung is baju kurung yang korang. Itulah baju raya. Tapi baju kurung raya. Faham tak? Tapi baju raya tak spesinya baju kurung. Yelah betul lah sebab tu dia cakap sekarang ni baju kurung. Terus memang sehelai lah. Sehelai je. Okay. Itu pun pakai yang sampai tengah hari. Petang tukar. Macam okay, apa pendapat korang pula tentang adakah bazi perempuan-perempuan yang beli, perempuan-perempuan dan wanita-wanita kat luar sana yang beli banyak baju kurung ke? Kalau okay, kalau korang ada duit, korang beli tak banyak-banyak? Belilah. Apa pula? Apa? Apa tu, alah, bukannya untuk pakai baju, bukan untuk pakai pergi raya je pun. So nanti lepas raya nanti bolehlah nak pergi open house, house ke apa. Boleh buat pakai kerja juga. Orang kerja government pakai baju kurung kan. Tak rugi pun sebenarnya, boleh lebih. Kerja ofis memang on the spot pakai baju. Betul. Tak ada masalah benda tu sebenarnya. Tak rugi pun. Sebab kadang-kadang waktu time raya, sebelum raya tu kan ada promo kan. Grab lah banyak-banyak promo tu. Grab kah? Pergi tu pergi ofis.
setakat itu saja. Yes. Perbezaan baju Melayu dengan baju raya ialah baju Melayu is baju Melayu lah. Dan baju raya tak sustainnya baju Melayu. Setengah orang ada pakai kemeja, tu ada baju Melayu. So kita jangan salah faham maksudnya. So yang keduanya baju Melayu ni biasanya lama. Dan baju Melayu, baju raya confirm baru lah. Sebab orang boleh tindak raya kan. So itu make sense kan. Perbeza baju Melayu dengan baju raya. Baju raya tu, kau beli tahun tu, lepas tu kau dah tak pakai dah, kau pakai time kau ada kenduri je, so dia jadi baju Melayu. Baju Melayu, menunjuk tahun orang Melayu, baju raya kita pakai time raya. Baju raya dan baju Melayu. Aku baju raya dan baju Melayu adalah baju yang sama. Tapi, macam baju raya tu, pertama pakai time raya lah. Baju Melayu pakai time bila lah, macam tahlil apa. Mayan. Tapi yang baju raya tu memang diorang beli untuk pakai raya. Ha. Beza dia pakai hari yang lain-lain. Baju raya lagi meriah daripada baju Melayu. Oh. Sebab baju raya tu kita buat untuk raya setahun sekali dan untuk raya sama family. Kalau macam baju Melayu tu untuk kita pergi solat Jumaat je. Baju Melayu pakai hari raya. Baju raya pakai raya. Baju raya tu macam baju yang selalu kita pakai di samping semua. Baju raya tu mostly yang aku faham lah. Macam tu kau pergi raya second day, third day, seperti tu lah. Baju raya macam mana biasa. Untuk aku lah, kefahaman aku lah itu lah. Baju biasa macam mana? Baju biasa macam ni. Macam kemeja semua tu lah. Itu baju raya. Baju raya dia pakai waktu hari raya je. Baju Melayu. Dia pakai waktu solat. Kebanyakannya baju mahal tu diorang pakai waktu raya je lah. Orang kita ni banyak suka membazir. Beli banyak, lepas tu susu dalam amari banyak, lepas tu tak pakai. Lepas tu tak muat, lepas tu kena beli lain. Lagi lain kan, kalau beli baju kurung time raya kan, dia nak cari something yang lain daripada lain. Kalau selain daripada raya macam baju kurung, oh okey kot, murah, okey beli. Kalau raya ni dia macam nak beli yang macam cantik and tak semestinya baju kurung ah. Oh, so baju raya tak semestinya baju kurung ah. Yes. Tapi selalunya aura raya tu baju kurung lah. Tak baju kurung, kebaya ke yang pakai untuk first day raya. Okay. Gitu. Yang Ain cakap tu, tapi baju raya tak baju raya tak semestinya baju kurung. Boleh boleh jadikan jubah, boleh jadi kebaya, kebarung. Asalkan kalau baju sopan. Kebarung apa? Kebarung macam kebaya tapi dia lama. Asalkan sopan. Asalkan sopan. Nak pergi kubur lah. Nak lawat pakcik-makcik. Kalau baju kurung, kita boleh pakai baju. Kita boleh pakai pergi mana-mana. Maksudnya tak baju kurung yang simple. Kalau baju raya, dia nak nampak lagi eksklusif lah. Inilah perbezaan ni. Sebab baju raya tu nak beli khas untuk hari raya lah. Walaupun baju tu sama je. Burung ke, baju kebaya ke. Yang penting baju raya kita khas untuk pakai hari raya. Baju tapi kurung? Selepas dah hari raya, pakai lah tu hari raya. Maksudnya aura tu. Aura tu, aura tu. Okay. Tarik banyak.